rahsia. Sepuluh tambah sepuluh, 20. Okay, betul. Right, sini. Sini. Dari mana nak right? Yang sini. Dari sini tu. 5 tambah 15, 20. Betul. Betul. 0 tambah 20, 20. 9 tambah 10, 19. Okey. 4 tambah 16, 20. 18 tambah 2, 20. 1 tambah 18, 19. 20, betul. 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 Okey, correct. Betul. Betul lagi. Betul juga. Okey, betul. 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 Okey. Betul. Alright. Betul. Betul lah. Ini tak betul. Ini salah. Apa saya pula? 13 tambah 6. Betul. Berapa? 19. Pangkas itu. Tulis 19 kat sini. Tulis 19 color merah tu. Ha. Itu 9. Satunya mana? Okay. 20 betul. 19 betul. 20. 19 okay. 20. Betul. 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 Okey. Betul. Betul. Dia sama macam kau ni? Haa. Alah sama. Okey. Terus tengok. Betul. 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 Correct. Ya, yeah, betul. Betul lagi. Betul. Eh, nanti. 9 ada 2. Betul. Okey. Betul. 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 Okey, ni. Betul. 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 Okey. Okey. Betul lagi. Betul. Okey, congratulations Fakir. So kita bagi Fakir 1 stiker. Fakir berjaya buat dengan minimum kesalahan, minimum mistake. Mana stiker tu? Okay, good job. Anak okay. Dua sebab kenapa betul dua? Betul dua, salah satu. Okay, nanti kita jumpa lagi. Bye-bye.